nak ada pesan pada menteri tahniah kerana SPR nampaknya dah bersedia untuk menghadapi pilihan raya. Saya nak buat andaian, Yang Mohamad. Itu yang Mohamad kata tadi, itu kempen, itu ialah aktiviti parti. Bagaimanakah atau apakah akan berlaku sekiranya bila sampai waktu pilihan raya, pegawai-pegawai di pusat-pusat mengundi yang kita tahu majoritinya ialah di kalangan guru-guru pada masa itu tidak berani nak menawarkan diri berkhidmat dengan SPR kerana masalah COVID-19 ini mungkin pada masa itu masih tidak dapat kita atasi walaupun tempoh pilihan raya wajib diadakan. Jadi apakah langkah-langkah persediaan yang akan diambil? Adakah akan guna tentera ke untuk mengganti di kalangan guru selalunya lah yang menjadi pegawai di pusat-pusat PDM ni? Terima kasih. Terima kasih. Sahabat saya Tanjung Karang sekali lagi. Secara umumnya saya boleh menyatakan bahawa kerajaan khususnya SPR sedang bersiap sedia untuk menghadapi sebarang kemungkinan. Namun demikian, oleh kerana soalan Tanjung Karang adalah andaian, maka jawapan saya pun juga adalah berbentuk andaian. Andaiannya, dengan izin, we will cross the bridge when we get to it. Jika sekiranya ada keperluan pada masa itu, kita fikirlah keadaan. Kita tak boleh mengandaikan benda-benda yang buruk saja. Jadi kita akan melihat yang terbaik. Terima kasih. Speaker, satu soalan lagi boleh Tuan Speaker? Soalan tambahan? Ya, last ya. Ringkas ya. Ya, ya boleh. Ya. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan saya kepada Menteri Undang-Undang, adakah kerajaan pusat bercadang untuk menghadap ke bawah dulu Yang di-Pertuan Agong sekali lagi untuk mendapat perkenan supaya diisytiharkan darurat di kawasan tertentu saja di Pilihan Raya Batu Sapi dan juga darurat bagi negeri Sarawak untuk menangguhkan kedua-dua pilihan raya tersebut? Tuan Yang di-Pertua, saya rasa Pasir Gudang itu satu cadangan daripada pihak beliau. Cadangan dan andaian juga. Kerajaan sebagaimana yang semua rakyat Malaysia maklum bahawa baru-baru ini kerajaan telah memberi satu nasihat kepada Kebawahduli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong supaya invoke ataupun menggunakan artikel 150 peristiharan darurat ke seluruh negara disebabkan oleh lebih daripada 20 alasan-alasan yang telah diputuskan oleh Kabinet. Dalam artikel 150 adalah jelas bahawa Yang di-Pertuan Agong mempunyai kuasa untuk mengadakan satu proklamasi darurat seluruh negara ataupun mana-mana bahagian, any part thereof. Jadi jika sekiranya dirasakan perlu, mungkin kerajaan akan fikirkan. Kalau tidak, keseluruhan adalah any part thereof, sebahagian, mana-mana bahagian daripada perlembagaan. Pokoknya dari segi perlembagaan, ianya adalah dibolehkan. Terima kasih. Terima kasih.